Hello, saya dari Yayasan Al-Hanim. Encik telah menangis sebutan berdua bernilai RM10,000 serta percutian ke Bangkok selama 2 hari 1 malam. Eh, iya ke? Bila saya boleh claim dan di mana saya boleh mencari maksudan yang dekat tujuan? Encik boleh beri saya nombor IC serta maklumat bank supaya saya dapat memasukkan duit tersebut. Okey. IC saya 06-5477-243456. Lepas tu nombor akaun saya 3475-2458-9771-2431 Maybank. Berwaspadalah ketika hendak memberi maklumat peribadi anda kepada orang yang tidak kenali supaya maklumat anda sentiasa selamat. Saya tak? Hai, kenapa tu? Saya sebenarnya ada sakit. Ada sakit biasa. Ya Allah, kesiannya awak. Apa awak nak cakap tu? Saya malu nak cakap. Boleh tak saya nak pinjam RM10,000? RM10,000? Saya transfer nanti. Apa ada blok aku ni? Oh no! Jangan cepat mencintai orang yang baru dikenali. Nanti buruk padahnya. Benar, cinta itu buta. Wah, cantik je helmet ni. Aku nak Hello. Kalau saya order barang ni, bila boleh sampai? Kalau awak order hari ni, mungkin awak boleh dapat esok. Oh, saya order sekarang. Warna hitam tu. Oh, okey, baiklah. Bolehkah awak bagi alamat rumah? Nombor 444 Taman Kayangan, Pinang Pulau, Melaka. Sila transfer RM180 sekarang. Okey, baik. Mana dua helmet ni? Berapa hari ni tak sampai? Ya Allah, kena scam tu. Jangan cepat mempercayai kedai-kedai online di laman web. Takut jika itu hanyalah sekadar penipuan. Ya, apa boleh saya bantu? Saya kena scam. Saya doktor kot. Aduh, siapa anak dah pergi semacam ni? Lain kali, hati-hatilah. Oleh itu, berhati-hatilah ketika hendak memberi maklumat peribadi dan wang kepada orang lain. Jaga dan sayangilah hal privasi anda.